Hai korang, hari ini saya nak share dengan korang satu teknik crop to shape, iaitu salah satu feature dalam PowerPoint yang jarang digunakan. Jom saya tunjukkan. Mula-mula kita buka PowerPoint. Kita klik blend presentation dan kita ambil blend slide dulu. Okey, mula-mula kita nak masukkan gambar, klik insert, klik pictures. Okey. Sekarang gambar ni kita nak tukar kepada shape yang kita nak. Pilih crop. Pilih crop to shape dan pilih shape apa yang kita nak. Saya pilih shape oval. Kalau korang nak crop untuk sama size, korang boleh pilih aspect ratio. Pilih square, 1:1. Senang kan? Itu saja tips untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe Pro Data Bus.